Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua yang menonton webinar ini. Kami sangat gembira atas sokongan Anda semua ke dalam sesi penting ini yang bertujuan untuk meneroka dan mendalami isu-isu berkaitan pendidikan di Malaysia. Pendidikan adalah satu aspek yang amat penting dalam pembangunan komuniti di negara kita. Dan ia sentiasa menjadi perbualan yang relevan dalam masyarakat Malaysia. Objektif webinar ini adalah meningkatkan kesedaran tentang kepentingan pendidikan dalam pertumbuhan pribadi, pembangunan ekonomi, perpaduan sosial dan eksplorasi perubahan dasar. Kami juga mengucapkan ribuan terima kasih kepada pihak Universiti Utara Malaysia Utara UUM kerana memberi kami peluang untuk mengadakan webinar pada malam ini. Saya, Maruf bin Mandarin, adalah host bagi sesi webinar pada malam ini. Sama-sama dengan kita dalam webinar ini, kita mempunyai seorang tetamu istimewa yang memiliki kepakaran yang luas dalam bidang pendidikan. Tetamu istimewa itu pada hari ini adalah Encik Jasni Umin, Ketua Jabatan Pendidikan Korporat, Latihan dan Program AMC University College. Encik Jasni akan menjawab semua soalan yang diajukan di dalam sesi tanya jawab nanti. Beliau memiliki pengalaman yang luas dalam bidang pendidikan dan kami berharap anda semua akan mendapat manfaat yang besar daripada pandangan dan pengetahuan yang beliau kongsikan pada malam ini. Baik, tanpa membuang masa, kita teruskan ke soalan yang pertama. Bagi pandangan Encik Jasni, mengapakah pendidikan dianggap begitu penting di dalam konteks negara kita Malaysia? Okey, sebelum tu saya ucapkan terima kasih kepada tuan-tuan lah atas jemputan untuk menjadi seorang panel hari ini yang membicarakan berkenaan dengan satu tajuk yang sungguh dekat dengan komuniti kita, iaitu pendidikan. Pendidikan ni jika kita lihat merupakan satu ataupun dianggap sangat penting dalam konteks Malaysia. Kerana yang pertamanya adalah mainkan peranan utama pembangunan negara. Itu adalah yang pertama sekali. Dan bagaimana pendidikan ini boleh membentuk sesebuah negara adalah antaranya yang pertama adalah membentuk identiti kebangsaan. Seperti kita tahu, pendidikan dapat menyatupadukan seluruh rakyat Malaysia tanpa mengira latar belakang dan juga etnik serta budaya. Okey, dan seterusnya mempromosikan pemahaman yang lebih baik mengenai nilai-nilai identiti kebangsaan, terutama yang penting untuk memupuk perpaduan nasional. Yang keduanya adalah untuk meningkatkan kualiti kehidupan individu ataupun secara tidak langsung dalam satu komuniti itu sendiri. Pendidikan yang saya maksudkan adalah pendidikan yang berkualiti, boleh membantu individu meningkatkan kemahiran, pengetahuan, dan seperti kita lihat, orang yang punya pendidikan lebih tinggi mempunyai peluang pekerjaan yang lebih baik. Bukannya kita tidak menidakkan yang tidak berpendidikan itu tidak mempunyai masa depan yang baik, tapi secara faktanya, orang yang mempunyai pendidikan sekurang-kurangnya diploma ataupun sijil mempunyai peluang pekerjaan yang lebih baik. Ini pada akhirnya akan meningkatkan taraf hidup individu dan keluarga serta menyumbang kepada kemakmuran negara. Itu adalah yang kedua, betapa pentingnya pendidikan ini jika kita melihat secara luas ataupun kita pandang secara lebih ke hadapan. Yang seterusnya adalah negara kita memerlukan tenaga kerja yang berkemahiran. Dan bagaimana kita ingin mencapai demand ataupun keperluan ini adalah dengan kita perlu meningkatkan tahap pendidikan, terutama yang belia-belia dan generasi baru. Pendidikan yang baik melatih tenaga kerja yang berkualiti
yang diperlukan oleh industri dan juga perniagaan. Dan seterusnya ini akan membantu negara kita menjadi lebih bersaing di arena ekonomi global. Dan seterusnya, jika kita melihat pembangunan sosial ya melalui pendidikan, kita sebagai rakyat Malaysia memahami bahwa nilai-nilai yang ada pada kita hari ini, sebagai contoh, toleransi, keadilan, bertanggung jawab. Ini semua kita tidak dapat secara langsung daripada pergaulan harian. Kadang-kadang kita dapat nilai-nilai ini melalui pendidikan. Contohnya di sekolah, kita dididik dengan perkataan moral, yaitu bersikap toleransi, kita kena adil, bertanggung jawab. Ini adalah fungsi pendidikan yang saya kira sangat penting untuk membina satu negara bangsa yang baik. Sementara itu pendidikan juga seterusnya akan mengurangkan masalah sosial lain seperti jenayah dan juga pengangguran. So kita dapat lihat betapa pentingnya pendidikan pada masa kini, bukan sahaja membangunkan negara, tetapi juga mengurangkan masalah-masalah sosial di negara kita. Dan terakhir sekali adalah sudah tentunya jika semua ataupun kebanyakan rakyat negara ini mempunyai pendidikan yang tinggi, maka adalah sangat relevan untuk saya katakan bahwa kita akan dapat melihat pembangunan negara itu dengan lebih baik. Dan saya ingin katakan bahwa pendidikan adalah asas pembangunan ekonomi dan sosial sebuah negara. Ini kita boleh lihat di negara-negara Eropah contohnya. Ataupun kita tidak perlu melihat lebih jauh, kita pandang ke negara Jepun. Pendidikan kualiti pendidikan mereka baik, dan secara tidak langsung membawa satu pembangunan negara yang boleh dikatakan baik. So di Malaysia kita memerlukan sumber manusia yang terlatih untuk mengendalikan contohnya teknologi dan inovasi dalam usaha untuk mencapai matlamat pembangunan negara ini. Oke, terima kasih. Kalau apa yang kita lihat atas ulasan Encik Jasni tadi, betapa pentingnya pendidikan kepada masyarakat ataupun para akademik kita yang mana pendidikan begitu penting di dalam pendidikan di Malaysia ini. Begitu juga ya berhubung kait dengan ekonomi dan juga peluang pekerjaan dan sebagainya. Oke. Di dalam webinar pada malam ini kita juga akan membawa beberapa idea daripada peserta-peserta kita, yang mana kita memberi peluang kepada beberapa orang peserta untuk mengajukan soalan yang akan dijawab nanti oleh panel kita nanti. Kita menjemput peserta kita yang pertama. Silakan, Pak. Okey, baik. Terima kasih Tuan Maruf sebagai moderator pada malam ini, dan terima kasih juga kepada Tuan Jasmi Umin sebagai tetamu undangan untuk kami membincangkan tentang kepentingan pendidikan. Okey, nama saya adalah Faizal bin Hassan, salah satu peserta. Okey, saya terus kepada soalan. Ada beberapa poin penting yang tadi Tuan cuba sampaikan kepada kami. Soalan saya ni adalah, saya kira satu pandangan yang begitu dekat dengan diri saya sebagai rakyat Malaysia lah. Jadi bagaimana pula pandangan Tuan, pendidikan ini boleh memberi sumbangan kepada khususnya ekonomi di Malaysia ni? Okey, baik. Ini kita ada kupas serba sedikit mengenai bagaimana pendidikan itu boleh memberikan sumbangan kepada kemakmuran ataupun pembangunan negara kita sendiri. Memang tidak dinafikan mana-mana negara pun mungkin akan bersetuju dengan pendapat yang saya ingin lontarkan hari ini, yaitu sememangnya pendidikan ini akan memberikan satu sumbangan yang paling tinggi kepada ekonomi
Malaysia. Okey, saya akan kupas beberapa contoh ataupun beberapa konteks yang di mana kita mungkin boleh melihat secara lebih jelas bagaimana pendidikan ini sebenarnya boleh membangunkan negara ataupun membangunkan ekonomi Malaysia. Okey, yang pertamanya adalah berkenaan dengan pendidikan ini mampu meningkatkan produktiviti tenaga kerja kita sendiri. Di Malaysia pelbagai sekolah, college dan universiti yang membekalkan pekerja hasil daripada pendidikan. Kita ambil contoh sebagai yang paling dekat dengan kita yang selalu kita dengar adalah TVET ataupun kemahiran. Dan kemahiran-kemahiran ini yang kita perlukan untuk menjalankan pekerjaan dengan lebih cekap dan seterusnya akan meningkatkan produktiviti kerja dan menyumbang kepada pertumbuhan ekonomi negara kita. Yang keduanya adalah melalui pendidikan juga kita akan merasai kewujudan inovasi-inovasi baru serta teknologi baru. Tanpa pendidikan mungkin kita tidak akan dapat melihat gadget yang kita guna pakai pada hari ini seperti Google Meet dan juga teknologi. Ini semua adalah hasil daripada pendidikan, kemudian inovasi daripada orang-orang yang terdidik. Jadi ini adalah contoh yang paling dekat dengan kita pada hari ini dan saya ingin katakan pendidikan yang tinggi mampu merangsang inovasi dan perkembangan teknologi dan sudah semestinya Institut Pengajian Tinggi di Malaysia harus menghasilkan penyelidikan dan inovasi yang menyokong dan mendukung sektor-sektor strategik seperti teknologi maklumat, perubatan dan yang paling dekat dengan kawasan kita di Sabah ini adalah dalam sektor pertanian ataupun agropertanian, di mana kita perlu inovasi-inovasi baru yang mungkin boleh meningkatkan produktiviti industri pertanian di Sabah khususnya. Yang seterusnya adalah bagaimana kita mampu bertindak balas terhadap perubahan ekonomi. Sebagai contoh, baru-baru ini beberapa tahun yang lalu kita telah dilanda oleh wabak COVID-19. Dan orang yang bertanggung jawab untuk memastikan ekonomi kita tidak jatuh seperti beberapa buah negara yang lain adalah orang-orang yang punya pengetahuan. Dan pengetahuan itu kita boleh relate ataupun kita boleh katakan sebagai pendidikan. Orang-orang yang terdidik yang menjadi orang yang berada di hadapan untuk menyelamatkan ekonomi kita pada masa itu. So tanpa pendidikan pada masa itu mungkin kita tidak akan melihat kita masih dalam keadaan yang seperti kita rasa sekarang. Jadi pendidikan yang berkualiti sudah semestinya memberikan individu keupayaan untuk menyesuaikan diri dengan perubahan dalam apa keadaan pun dalam pasaran buruh dan keperluan ekonomi. Ini membolehkan juga orang-orang yang berpendidikan ini memberikan sumbangan ataupun kontribusi kepada sektor-sektor yang berkembang dalam ekonomi Malaysia. Yang seterusnya adalah bagaimana pendidikan ini mampu memberikan sumbangan kepada sektor ekonomi. Berbalik kepada soalan tadi, soalan oleh Saudara Faizal. Yang seterusnya adalah jika pelabur melihat negara kita mempunyai tenaga kerja yang terlatih, berkualiti, sudah semestinya kita akan menarik pelabur asing. Contoh baru-baru ini Tesla telah membuka satu cawangan baru di negara kita lah khususnya. Dan saya boleh katakan agak tidak logik jika Tesla membuka satu cawangan ataupun kilang di sini jika dia tidak melihat pasaran buruh sedia ada di Malaysia. So saya boleh katakan di Malaysia ini memang kita mempunyai tenaga buruh yang berkualiti, berpendidikan dan sudah semestinya terlatih.
Dan ini adalah faktor yang paling penting untuk kita lihat, bersama-sama lihat bahwa sebenarnya tenaga kerja yang terlatih dan berkualiti itu mampu tarik pelabur ke Malaysia. Dan yang terakhir sekali adalah pendidikan ini boleh mengurangkan kemiskinan. Ini saya sangat percaya, mungkin ini lebih dekat dengan diri saya, sebab dilahirkan dalam keadaan keluarga yang tidaklah sangat miskin, hidup sederhana, tetapi melalui pendidikan kita boleh keluar daripada kepompong kemiskinan itu sendiri dengan memberikan peluang pendidikan yang lebih baik. Saya rasa ibu bapa perlu lebih membuka minda, memberikan peluang pendidikan yang seluas-luasnya kepada anak-anak muda masing-masing, bagi memberikan mereka satu situasi di mana pada akhirnya mereka akan kembali memberikan sumbangan kepada, biarpun bukan skala yang besar, tapi kepada keluarga itu sendiri. Jadi secara tidak langsung mungkin dan tidak mustahil untuk saya katakan pendidikan itu mampu mengurangkan kemiskinan. Oke, terima kasih Encik Jasni. Yang mana kalau kita lihat pendidikan begitu penting kepada negara kita, yang mana dengan pendidikan itu dapat menyumbang pembangunan negara kita dan juga kemakmuran ekonomi negara kita. Dan seterusnya, mungkin Encik Faizal, macam saya lihat ingin menambah lagi soalan kepada panel kita pada malam ini. Mungkin Encik Faizal ada ide pertanyaan? Okey, sekali lagi terima kasih Tuan Maruf. Soalan saya seterusnya, selaras dengan objektif kita pada malam ini, kita boleh lihat objektif kita pada malam ini kepentingan pendidikan dalam pertumbuhan peribadi, pengembangan ekonomi, perpaduan sosial dan advokasi perubahan dasar. Perbincangan pada malam ini adalah berkenaan dengan perpaduan nasional. Bagaimana pula pendidikan boleh memberi sumbangan kepada apakah peranan pendidikan dalam memupuk perpaduan sosial di negara kita di Malaysia ni? Okey, baik. Seperti di awal tadi kita ada berbicara mengenai pendidikan juga mampu menguatkan, kita boleh kita boleh konklusikan ataupun simpulkan bahawa pendidikan itu boleh menyatupadukan rakyat Malaysia khususnya. Okey, yang pertamanya adalah pendidikan. Jika kita lihat yang paling utama sekali adalah memupuk kesedaran nasional. Pendidikan ini mengajar kita mengenai sejarah, budaya, nilai-nilai yang ada di sekitar kita, terutama di Malaysia, dan terutama dalam kalangan pelajar. Dan ini memupuk satu yang kita panggil sebagai satu kesedaran ataupun satu perasaan identiti Malaysia yang kuat. Itu antara satunya. Yang seterusnya adalah pendidikan ini juga mampu untuk menggalakkan peluang sosial yang sama, yaitu pendidikan yang adil dan berkualiti, memberikan peluang yang sama kepada semua lapisan masyarakat tanpa mengira latar belakang etnik ataupun ekonomi. So ini mengurangkan ketidaksetaraan sosial dalam meningkatkan perasaan keadilan. Kalau kita lihat di negara yang kurang pendidikannya tidak dititik beratkan, sebagai contoh, mungkin peluang untuk mendapatkan pendidikan itu adalah sangat tidak adil. Sebagai contoh, lelaki mungkin berpeluang untuk melanjutkan pelajaran, tetapi perempuan
seolah-olah tidak digalakkan untuk melanjutkan pelajaran. So ini mungkin kita boleh lihat di beberapa buah negara yang ya berlaku tidak adil kepada golongan-golongan tertentu yang membuatkan mereka ini tercicir untuk mendapatkan pendidikan yang berkualiti ataupun pendidikan yang baik. Ini disebabkan oleh pendidikan yang sangat rendah dalam kalangan pemimpin. Jadi pemimpin ini pemikirannya berada dalam satu kepompong yang tidak berpikiran jauh, membuatkan mereka seolah-olah menindas rakyat. Ini adalah satu hasrat utama kerajaan kita pada masa ini, yaitu memberikan satu peluang pendidikan yang sama rata kepada semua golongan. Dan ini sudah semestinya kita perlukan pemimpin yang berpendidikan agar perkara seperti yang kita bincangkan tadi tidak berlaku di Malaysia. Yang keduanya, yang seterusnya adalah pendidikan ini sudah semestinya mengajar kita tentang nilai-nilai toleransi dan juga kehormatan. Kehormatan, ketentraman di Malaysia. Ini kita belajar bermula daripada tahun 1 lagi, yaitu pendidikan moral ataupun nilai-nilai moral yang diterapkan dalam pendidikan. Ini memainkan peranan yang sangat penting dalam mengajar nilai-nilai ini, seperti toleransi, saling hormat menghormati, dan juga kehormatan dalam community. Dan sudah semestinya jika kita ada sifat yang sedemikian, sudah pastinya kita akan mewujudkan satu community ataupun masyarakat yang aman dan tentram lah. Dan seterusnya, melalui pendidikan juga kita akan mengurangkan konflik etnik. Di Malaysia ini etniknya sangat banyak, ya, sangat ramai. Kalaulah pemimpin-pemimpin kita tidak mempunyai pendidikan, kita boleh bayangkan bagaimana Malaysia ini akan terjadi. Mungkin peperangan di antara etnik, konflik antara etnik. Jadi ini satu alasan utama yang ingin saya katakan pada hari ini, bahwa kita perlukan satu kepimpinan yang berpendidikan. Bukan saja pemimpin, malah rakyatnya sendiri perlu berpendidikan. Agar kita mampu mengurangkan konflik. Biarpun kita pun memang ada konflik, mungkin dengan etnik lain, tapi tidak berapa ketara. Ya, di Malaysia ini tidak berapa ketara. Mungkin dia berlaku secara tidak langsung ataupun langsung, tapi masih boleh dikawal. Karena bukan saja pemimpin kita berpendidikan, rakyat kita pun berpendidikan. Dan yang terakhir sekali mengenai dengan sosial ini adalah mengenai bagaimana pendidikan ini boleh membangunkan kesadaran kepelbagaian budaya di Malaysia. Kita ambil negara kita sendiri, Malaysia, di mana pendidikan ini membolehkan rakyat dan juga pelajar-pelajar yang masih berada di sekolah rendah dan menengah mengenai kita perlu menghargai kepelbagaian budaya yang kita ada di Malaysia ini. Dan sudah tentu dia akan membantu mengukuhkan perpaduan sosial dan budaya di negara kita. Ya. Oke, terima kasih Encik Jasni memberi penerangan yang begitu jelas. Dan terima kasih juga kepada Encik Faizal Hasan karena mengungkapkan dua soalan yang begitu menarik. Kalau kita lihat pada webinar ini, Encik Faizal membawa soalan berkaitan tentang kemakmuran ekonomi Malaysia berkaitan bersangkut paut dengan pendidikan. Dan satu lagi soalan yang begitu penting, pendidikan, peranan pendidikan di dalam memupuk perpaduan nasional, yang mana telah pun dijawab dan telah diulas begitu teliti dan begitu jelas kepada kita. Untuk makluman Encik Jasni, sebelum
webinar ini berakhir, kita memberi peluang kepada seorang lagi peserta kita untuk mengemukakan soalan kepada Tuan. Silakan peserta seterusnya. Oke, selamat malam. Terima kasih kepada Tuan Makhluk. Selamat malam kepada Haji Jasni. Di sini saya ingin mengemukakan satu soalan tentang saya kira ini adalah satu input yang sangat berguna kepada kita bercakap mengenai pendidikan berkualiti. Soalan saya di sini adalah apakah peranan individu dalam mendukung akses yang adil kepada pendidikan yang berkualiti di Malaysia? Ya, saya kira ini satu soalan yang lebih berfokus kepada individu. Maksudnya bagaimana kita sebagai individu di Malaysia ini harus berjuang untuk mendapatkan akses yang adil kepada pendidikan yang berkualiti di Malaysia. Okey, baik. Yang pertamanya adalah kita perlu ada kesadaran dan juga sudah semestinya sokongan. Ya, sebagai individu sendiri kita boleh meningkatkan kesedaran seperti yang berlaku sekarang nih. Ini adalah merupakan satu usaha kepada semua peserta yang hadir hari ini untuk mendapatkan input mengenai berapa pentingnya ataupun betapa pentingnya pendidikan. So ini satu usaha yang sangat baik, dan selain daripada itu individu harus menjadi seorang yang bekerja tanpa harapkan imbuhan ataupun menjadi seorang sukarelawan untuk menyokong berbagai aktiviti program pembelajaran. Sebagai contoh, seorang cikgu sekolah selepas balik daripada mengajar di sekolah mungkin boleh secara sukarelawan memberikan kelas tambahan kepada golongan ataupun murid-murid yang kurang berkemampuan, terutamanya di negara kita. So itu antara satu kesedaran yang patut ada dalam diri seorang individu. Dan juga berbalik kepada diri kita sendiri adalah kita perlu memberikan input-input yang berguna kepada generasi, terutama ibu bapa, agar menyediakan satu peluang kepada anak-anak mereka untuk melanjutkan pelajaran. Dan sudah semestinya jika ingin melanjutkan pelajaran, perlukan bantuan keuangan kepada pelajar yang memerlukan. Dan sudah semestinya ibu bapa memainkan peranan lah dalam isu-isu seperti ini. Dan juga sebagai seorang individu, jangan kita rasa membebankan jika kita membayar iuran pengajian. Sebab itu adalah satu kesadaran yang patut ada dalam diri seorang individu untuk kita menuntut bahwa kita perlukan satu sistem pendidikan yang sebenarnya berkualiti. Okey, dan sudah semestinya ada satu isu yang sering kita temui dalam komuniti kita, ada apabila ramai ibu bapa yang sering bertanya mengenai beasiswa ataupun sponsorship biasanya yang mereka katakan. Ini merupakan satu mindset yang saya boleh katakan agak keterbelakang. Sebab pada masa ini kita tidak perlu lagi memerlukan beasiswa ataupun sponsor ini untuk melanjutkan pelajaran. Sebab seperti yang saya katakan tadi, kita perlu sedar bahwa pendidikan itu penting. Jadi kita tidak perlu mengharapkan lagi orang lain barulah kita mau belajar. So itu antara satunya. Kemudian kita perlu menggalakkan penglibatan komuniti juga. Sebagai contoh, tidak perlu pergi dengan lebih jauh. Kita ambil satu kampung. Di dalam kampung tu, kita sebagai individu yang punya sedikit pendidikan, kita boleh menyokong aktiviti pendidikan komuniti yang membantu anak-anak ataupun remaja-remaja yang kurang bernasib baik di dalam pelajaran. Seperti yang saya katakan tadi,
program tuition ataupun biasanya yang sering berlaku di universiti, mentorship. Kita boleh membimbing mereka untuk mendapatkan pendidikan yang lebih baik. Dan melihat kepada dasar di negara kita, yaitu kita perlu advokasi perubahan dasar. Ini memerlukan satu pergerakan ataupun satu usaha yang perlu benar-benar tulus dari seorang individu. Oke, sebagai contoh kita boleh mengambil bahagian dalam usaha untuk memastikan dasar-dasar pendidikan yang adil dan berkualiti di Malaysia ini di dalam kempen contohnya. Kita kena hadir dalam mesyuarat PABG contohnya dan menyuarakan pandangan-pandangan kita. Kita boleh menegur sebenarnya sekolah ataupun universiti yang kita ada sekarang ini, kita boleh tegur. Banyak saluran yang boleh kita menuntut untuk mendapatkan pendidikan lebih berkualiti. Antara contohnya, jika ini contoh paling dekat dengan pelajar, sekiranya seorang pensyarah itu tidak dapat menyampaikan input yang sepatutnya diperlukan untuk kita sebagai contoh seorang pelajar, kita boleh menuntut pensyarah itu untuk mengulang kembali. Itu antara satu contoh paling dekat. Ataupun usaha yang sedikit mungkin kita nampak keras, tetapi ini adalah untuk kepentingan individu untuk mendapatkan pendidikan, adalah kita mungkin boleh request kepada universiti untuk tukar lecturer tersebut. So sebenarnya ini tidak masalah, sebab itu adalah hak kita untuk menuntut keadilan untuk mendapatkan pendidikan yang berkualiti. Ataupun dan paling akhir sekali adalah kita tidak boleh berpisah dengan politik. Sekiranya kita ingin menuntut perubahan, kita kena juga berkomunikasi dengan wakil-wakil politik agar ada satu perubahan yang lebih besar. Sebagai contoh, kita melihat sebuah sekolah daif, kita sebagai seorang individu mungkin tidak boleh membaiki ataupun membangunkan sekolah tersebut. Kita perlukan bantuan orang-orang seperti yang ataupun individu yang saya sebutkan tadi, yaitu wakil-wakil politik ataupun pemimpin-pemimpin yang boleh membuat satu dasar ataupun satu perubahan yang besar. Oke, baik. Terima kasih Encik Jasni dan terima kasih kepada Encik Thomas, yang mana Encik Thomas membawakan satu soalan yang begitu menarik pada malam ini. Kalau kita lihat, beliau menyuarakan bahawa peranan individu di dalam mendukung akses adil pendidikan berkualiti di Malaysia. Sudah semestinya setiap pelajar memerlukan satu keadilan untuk mendapatkan akademik yang baik di negara kita ini. Nampaknya perbincangan kita semakin berkembang dan Encik Jasni telah memberikan satu gambaran jelas berkaitan isu yang kita bincangkan. Namun masa nampaknya tidak mengizinkan untuk kita membincangkan lebih jauh. Tapi sebelum itu, sebagai soalan terakhir, Pak, izinkan saya memberikan satu soalan yang terakhir, yaitu bagaimana pendidikan mempengaruhi dasar-dasar di Malaysia ini. Baik, tanpa disedari ya, kita punya masa pun sudah semakin suntuk, dan sudah semestinya soalan ini adalah sebenarnya soalan yang kita anggap sebagai satu soalan yang agak penting pada malam ini, yaitu mengenai dengan dasar. Di Malaysia, dasar pendidikan sering dipengaruhi oleh perubahan ataupun rentak politik. Sebagai contoh, ada menteri baru masuk sebagai menteri pendidikan, maka ada satu dasar yang dia akan perkenalkan.
Dan yang akan menjadi bukan bangsa yang akan merasai ini adalah orang-orang yang di bawah, termasuk cikgu, pelajar, dan juga ibu bapa selalunya. Jadi bagaimana kita boleh mengatakan dasar juga akan mempengaruhi pendidikan, ataupun pendidikan ini mempengaruhi dasar-dasar yang ada di Malaysia. Dan ada beberapa caranya. Yang pertama adalah seperti yang saya sebut tadi, dasar pendidikan. Dasar dalam pendidikan negara kita akan membentuk secara centralized, ataupun pendidikan di Malaysia ini adalah bertunjangkan kepada satu tunjang sahaja. Berbanding dengan negara-negara lain, kita ambil contoh di Malaysia ini kita perlu merujuk kepada ibu pejabat ataupun Kementerian Pendidikan Malaysia. Sedangkan kita ada mempunyai 14 wilayah di Malaysia ini. Dan ada beberapa pendapat tokoh-tokoh sepatutnya jika ingin melihat pendidikan ini lebih matang dan lebih maju, setiap wilayah ini harus mentabir pendidikannya sendiri. Tetapi ini adalah dasar yang mungkin lebih rumit sedikit untuk diubah, memandangkan dari dulu lagi sememangnya education kita ada sedikit gap ataupun satu ruang kosong yang mungkin harus mendapat lebih perhatian daripada tokoh-tokoh pemimpin dan juga ahli pemikir di luar sana. Bagaimana kita melihat dasar pendidikan ini yang sangat penting, sebab dasar pendidikan ini adalah satu dasar yang akan mempengaruhi keseluruhannya. Sebagai contoh, struktur kurikulum di sekolah rendah, sekolah menengah, bagaimana cara pengajarannya, dan apa pula latihan yang akan diberikan kepada guru. Jadi ini akan menentukan setakat mana kualiti pendidikan yang diterima oleh pelajar tersebut di seluruh negara. So dasar pendidikan ini adalah satu dasar yang sangat penting dalam mempengaruhi pendidikan kita lah di negara kita ini. Yang keduanya adalah dasar ekonomi kita sendiri, di mana bagaimana pendidikan ini mempengaruhi, kita lihat daripada sudut ekonomi pula. Bagaimana pendidikan ini seperti yang kita sebut tadi, kita ada kupas sedikit mengenai pendidikan mampu untuk membangun ekonomi. Dan pendidikan ini sudah semestinya akan membantu menentukan dasar ekonomi pula, termasuk pemilihan sektor pembangunan, pelaburan, dan penyelidikan serta inovasi. Jika dahulunya kita berada dalam satu fasa kita ingin membangunkan sektor pertanian. Jadi sudah semestinya pendidikan kita akan berfokus kepada pertanian. Sekarang ini, jika kita lihat, kita beralih kepada zaman teknologi dan inovasi. Kita berbicara mengenai IoT ataupun Internet of Things, innovation, robotik, dan sekarang ini kita berada di fase industri 4.0. Ini akan mempengaruhi pendidikan itu sendiri. Kita tidak lagi berada dalam satu kepompong yang meneruskan program pendidikan yang lalu. Sebab itulah kalau kita lihat 5 tahun kebelakangan ini ataupun 10 tahun kebelakangan ini, banyak program-program di universiti yang digugurkan. Digugurkan maksudnya tidak lagi ditawarkan di universiti. Sebab ini merupakan dasar kemajuan ekonomi kita. Kita harus memberikan pendidikan kepada rakyat seiring dengan keperluan ekonomi pada zaman sekarang. Dan juga kita tidak akan boleh lari daripada bercakap mengenai pendidikan memainkan peranan dalam membentuk dasar
yang mempromosikan perpaduan sosial dan budaya di negara ini. Ini termasuk dasar ataupun peluang pekerjaan, pendidikan yang adil, yang seperti yang kita sebut tadi, yang membolehkan pemahaman antara etnik yang berbeda. Kita harus di Malaysia kita harus membangunkan atau develop satu sistem pendidikan yang akan membuatkan seluruh rakyat ini bersatu padu. Ini kita boleh lihat pada buku teks sejarah contohnya. Walaupun banyak komen-komen yang tidak sedap tentang buku teks sejarah, tetapi jika kita melihat yang lebih dekat buku teks sejarah ini, konsepnya adalah untuk menyatupadukan rakyat Malaysia ini secara khususnya. Dan ini adalah satu dasar yang harus kita lihat mengenai pendidikan dan juga perpaduan sosial. Dan seterusnya adalah dasar kemasyarakatan kita di Malaysia ini. Kita harus menggalakkan pendidikan ini harus memberi sumbangan kepada masyarakat. Sudah tentunya mengenai kesehatan kita, kesejahteraan sosial kita, dan juga kesadaran awam. Jadi maksudnya pendidikan yang kita ada hari ini dia akan berpaksikan kepada contoh tadi seperti kesehatan, kesejahteraan sosial, kesadaran awam, dan sudah semestinya fokus ini ataupun pendidikan itu harus mempunyai faedah dan manfaat kepada masyarakat. Dan terakhir sekali adalah kita tidak boleh lari juga daripada dasar, sebab sekarang ini kita saya ingin menjawab mengenai dasar. Kita ada dasar pembangunan negara kita sendiri, dan kalau kita lihat pendidikan adalah asas bagi dasar-dasar pembangunan negara kita, merangkumi ekonomi, sosial, budaya, dan sudah semestinya pembangunan pendidikan yang mantap merupakan satu elemen yang penting sekali untuk kita mencapai matlamat-matlamat pembangunan negara Malaysia. Oke, baiklah. Nampaknya percambahan Binda semakin ketara di hujung-hujung sesi ini. Sebelum saya mengakhiri webinar ini, saya ingin mengucapkan terima kasih kepada semua peserta yang telah menyertai dalam sesi ini. Pendidikan adalah tonggak utama pembangunan, dan penglibatan Anda di dalam webinar ini adalah langkah pertama yang penting dalam memahami dan mempromosikan kepentingan pendidikan Malaysia. Kami juga ingin mengucapkan terima kasih kepada Encik Jasni Umin, Ketua Jabatan Pendidikan Korporat, Latihan dan Program di AMC University College, tetamu jemputan kita hari ini. Atas pandangan dan pengetahuan yang berharga yang telah kita kongsi dengan kami, beliau telah membawa wawasan yang mendalam dalam perancangan ini, dan kita semua telah mendapat manfaat daripadanya. Akhir kata, terima kasih kepada semua yang menonton dan terlibat secara tidak langsung di dalam webinar ini. Semangat bekerjasama dan kesungguhan untuk memahami serta meningkatkan pendidikan di Malaysia adalah apa yang untuk memahami serta meningkatkan Malaysia yang akan membawa perubahan positif kepada negara kita. Kami berharap bahawa Anda semua akan terus berinspirasi untuk menjadi pelapor pendidikan berkualiti. Dan mari bersama-sama kita bekerja menuju masa depan yang lebih cerah. Selamat berjaya dalam usaha Anda untuk menjadikan pendidikan lebih baik untuk semua. Terima kasih sekali lagi dan kita jumpa lagi.